Persekutuan Karate Malaysia MAKAF memulakan aksi di Kejohanan Karate Asia Tenggara SEAKF dengan 5 emas, 8 perak dan 10 gangsa. Kejohanan berlangsung di Bangkok, Thailand itu bermula semalam Jumaat 12 April hingga esok 14 April Ahad. Emas pertama negara disumbang oleh Kaliana Sundaram Tavendran yang menumpaskan rakan senegara Azlan Muhammad Akid kategori lelaki bawah 52 kilogram. Emas kedua milik Ui San Hong kategori lelaki bawah 21 tahun menewaskan atlet Vietnam Kuat Hui Tang. Manakala emas ketiga negara dirangkul oleh Hari Sankar Surya Sankar dalam kategori junior komite lelaki. Pingat emas turut diraih dalam acara berpasukan junior cadet yang dibarisi Tan Wei Kiat, Dennis Lim Kai Siang dan Song Chan Zhen. Dan emas terakhir negara milik pasukan kata lelaki yang diwakili Ho Thompson, Oh Teng Wei Ivan dan Leong Emmanuel. Malaysia telah menghantar 68 atlet di kejohanan tersebut sekaligus penyertaan terbesar negara setakat ini.